Hai guys, macam yang korang nampak, hari ni kita dekat outdoor. Kita tak shoot dekat studio sebab kita ada something special, iaitu kita nak unbox Lamborghini Aventador Roadster. Jom. Okay, kita dah dekat dalam Lamborghini ni, and aku rasa macam wow. Kereta Lamborghini tu. Tapi sebenarnya kita bukan nak unboxing Lamborghini Aventador Roadster ni. Kita nak unboxing OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini. OPPO ada keluarkan satu edisi khas untuk OPPO Find X2 Pro, iaitu edisi Lamborghini macam OPPO Find X sebelum ni. Dan untuk edisi yang ni, dia diinspirasikan daripada Lamborghini Aventador Roadster, iaitu kereta yang kita duduk dalam ni sekarang lah. Tanpa membuang masa, kita akan terus go for dia punya unboxing. Kita nak tengok apa dia dalam kotak ni. Okay, jom. Okay, bismillah. Sekejap kita akan try unbox. Try. Ya Allah, struggle-nya. Ini okay, tak tepi dulu. Okay, ini adalah OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini. Okay, ini nampak ni, automobili Lamborghini. Alright, kita akan start unboxing untuk OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini ni. Dan macam yang korang tengok, kotak dia yang kat luar ni boleh nampak lah dia punya rekaan edisi khas untuk Lamborghini yang disalut dalam warna bronze. So nampakkan macam edisi Lamborghini betul lah, macam tu. Okay, kita akan start unboxing. Tarik ni dulu. Okay, korang boleh nampak tak ni? Nampak ni. Okay, tanpa membuang masa, jom kita buka kotak ni. Tengok ada apa dalam ni. Oh, wow. Dia punya kotak ni macam pintu Lamborghini ya. Nice lah. Okay, jom. Okay, nampak ni OPPO Lamborghini. Buka ni terus nampak phone. Okay, ni adalah phone tadi. Sekejap, kita nak check buka sekejap. Mamak. Macam ni. Okay, ni adalah phone dia. Ada Lamborghini punya emblem kat sini. Kita nak tengok lagi apa ada kat dalam dia ni. Wow. Okay, ini adalah limited edition car charger. Dia support 50 watt. Lepas tu ada sekali Enco free earphone ni. Kita buka sekejap Ni adalah dia punya Enco free earbud. Ada jugalah menampakkan elemen Lamborghini sebab hitam dengan bronze. Tu nampak tu. Lepas tu kita ada juga casing leather dia. Kalau korang tengok, nampak jugalah dia punya macam premium looking macam tu. Dan apa yang kita ada dekat sini adalah dia punya charger 65 watt. Okay, ni charger dia. Kat sini ada kabel lah. Kabel untuk ni. Nampak dia macam ni gold ke bronze ni, macam gold. Lepas tu ini adalah USB type C untuk charging Enco free earpod ni, earbud. So apa lagi Okay, dalam ni pun ada juga. Kalau korang tarik ni kat sini ada apa Sekejap nak check. Ada kad ni. Nampak kad ni? Ini adalah kad International Warranty Service yang travel free. So kalau korang pergi mana-mana pun, kalau korang bawa kad ni, ini kiranya warranty untuk kalau phone ni rosak ke apa ke. So ini adalah kad warranty yang boleh bawa ke mana-mana. Okay, selain tu kita ada juga dia punya SIM ejector. SIM ejector ni Naim tak berani nak keluarkan sebab takut dia hilang. Okay, apa lagi ada dalam ni? Manual book untuk OPPO Enco free ni. Ada quick guide dengan safety guide. Tu adalah antara yang kita dapat lagi dalam ni. Okay, cukup dengan barang-barang ni. Kita akan have a closer detail untuk phone ni, iaitu OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini. Okay, kalau korang tengok ni, phone dia specs lebih kurang je dengan OPPO Find X2 Pro yang biasa. Dan kalau korang tengok ni, uniknya adalah dia punya corak ni menyerupai ciri-ciri reka bentuk yang ada pada Lamborghini Aventador Roadster ni, yang mana dia menggunakan rekaan aerodynamic macam ni kat atas ni. Back panel dia ni diperbuat daripada carbon fiber. Yang korang tengok ni, dia berlekuk tau. So kalau korang pegang ni rasa macam premium feel macam tu. Lepas tu dia punya bezel kamera berbentuk hexagon. Kalau korang tengok ni,
dan disalut dengan warna bronze. Kat tepi ni ada button volume up dengan volume down, dan ini adalah power button. Kat power button dia pun ada disalut sikit dengan warna bronze untuk nampakkan rekaan premium tu. Okay, dekat bawah ni pula ada dia punya SIM ejector. Lepas tu ada charging port untuk USB Type-C. Dan kalau korang tengok, design speaker dia ni menyerupai bumper bawah untuk Lamborghini Aventador Roadster ni. Lepas tu yang lain-lain speaker dia stereo, ada bawah ni dengan atas ni. So rekaan phone ni memang diinspirasikan 100% daripada Lamborghini Aventador Roadster yang kita duduk sekarang ni lah. Untuk kamera dia ni, dia gunakan triple camera setup, di mana kamera yang pertama adalah periscope telephoto lens dengan kebolehan untuk 10 kali hybrid zoom. Lens yang kedua adalah lens untuk ultra night mode 3.0, dan last sekali kamera utama dia dilengkapi dengan 48 megapiksel. Okay, sama macam OPPO Find X2 Pro yang biasa, design kamera depan dia menggunakan punch hole design. Okay, phone ni sama je macam OPPO Find X2 Pro yang sebelum ni, sebab dia gunakan chipset Snapdragon 865. Okay, dan size screen dia ni adalah 6.7 inci AMOLED Quad HD. Lepas tu dia ada refresh rate sebanyak 120Hz, so performance dia memang tip top lah. Dan screen dia ni menggunakan protection Corning Gorilla Glass 6, so dia memang agak tahan lah. Okay, saiz bateri dia ni agak besar, iaitu dia berkapasiti dalam 4260 mAh. So dia juga disupport dengan kebolehan untuk supercharging VOOC 65W. So kalau korang charge ni daripada 0 sampai 100, dia ambil masa dalam 38 minit je. So apa pendapat korang mengenai OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini ni? Sebab Naim rasa design dia wow, nampaklah macam premium feeling. Lepas tu macam ada Lamborghini kot. So I think it's quite nice. So kalau korang rasa korang berminat untuk own phone limited edition OPPO Find X2 Pro edisi Lamborghini ni, korang boleh lah layari OPPO Malaysia. Lepas tu korang cari lah. Dan itu je untuk sesi unboxing dalam kereta Lamborghini kali ni. Okay, kali ni kan macam lah ada lagi lepas ni. So lepas ni kita akan pergi test drive untuk Lamborghini ni, tapi bukan not me lah, saya akan jadi passenger je. Tak berani nak bawa Lamborghini ni. Okay, tu saja. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye. Oi, video dah habis? Sambung tengok ni 2 video link ni. Ataupun korang nak lebih lagi video daripada kami, jangan lupa subscribe wiser.my. Atas ni yang butang. Butang kat atas ni korang tekan dulu. Okey, lagi satu jangan lupa follow wiser.my dekat website, dekat IG, dekat Twitter. Bye.